Jom kita solat jemaah sama-sama. Kita berdoa pada Allah, minta bantuan daripada dia. Kita pergi mana-mana pun, kita kena jaga solat kita. Saya suka tengok awak senyum. Kau rampas semua itu daripada aku kan? Ha? Kat kampung tu, kau mesti dia tunggu kau buat apa kat sini? Kau ni kenapa ni? Jannah tak ada apa-apa hubungan dengan Semiti, faham tak? Saksikan Dingin Lavenda setiap Jumaat 9 malam, Zahra TV3.